Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Pada kesempatan yang lalu, kita ada telah menjelaskan sedikit sebanyak tentang barzakh. Kita masih lagi membahaskan bab yang pertama. Hari ini kita membahaskan halaman ke-29, mengingati kematian dan kehidupan akhirat serta zuhud terhadap dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengunjungi kubur ibunya, baginda sedih dan menangis. Bahkan orang di sekelilingnya turut menangis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian berkata, Istazantu Rabbi fi an astaufir laha, falam yuzan li. Bistazantuhu fi an azura qabrha, fauzin li fazurul qubur fa innaha tuzakkarul mautah maksudnya aku telah meminta izin daripada Allah supaya dia berikan keampunan kepada ibuku tetapi Allah tidak mengizinkan kemudian aku minta kepada Allah supaya aku dapat mengunjungi kuburnya dan Allah pun mengizinkan oleh kerana itu kamu semua hendaklah menziarahi kubur kerana menziarahi kubur itu dapat mengingatkan kepada kematian. Dalam hadis lain dinyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzhidu fid dunya wa tudzakkarul akhirah. Maksudnya dulu aku melarang kamu daripada ziarah kubur tetapi sekarang ziarahilah atau lakukanlah sesungguhnya menziarahi kubur dapat menjadikan diri kita zuhud terhadap dunia dan ingat kepada kehidupan di akhirat. Para ulama sepakat bahawa menziarahi kubur bagi laki-laki tidak dilarang. Manakala menziarahi kubur bagi wanita masih ada perselisihan pendapat. Apabila wanita ketika menziarahi kubur bercampur dengan laki-laki, maka menziarahi kubur seperti itu menjadi haram bagi mereka. Tetapi apabila mereka pergi dengan sesama wanita Maka menzari kubur seperti itu tidak dilarang Wanita juga boleh menzari kubur Tetapi perlu terpisah daripada lelaki Dan tidak ada perbezaan pendapat dalam kalangan ulama' mengenai perkara ini Masih. Baik Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Dalam persoalan ini kita dah terangkan pada kesempatan yang lalu berkenaan dengan kubur yang mana ianya merupakan pintu kepada alam barzah. Kita dah terangkan barzah ini dinding pembatas antara dua benda yang terletak antara alam dunia dengan alam akhirat. Artinya dia masih lagi belum masuk ke alam akhirat. Baru ada dalam kawasan boarding baru, belum berjalan ke tempat destinasinya sampai ke destinasinya. Yang penting dalam peringatan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan berkali-kali ingatlah kepada kematian seringlah pergi ke kubur supaya kita selalu ingat kepada kematian. Baik itu manusia kalau dia selalu ingat pada kematian, payah dia nak jadi orang tak senonoh. Sebab dia tahu kematian itu adalah satu pembalasan sama ada baik ataupun buruk. Maka bagi kita orang yang beriman, yang kuat beramal, ayuh sentiasa ingatlah kepada kematian. Caranya sering-seringlah pergi ke kubur, melihat kubur-kubur saudara mara kita ke orang tua kita pergilah. Yang penting seorang muslim itu dia sentiasa bersedia. Sebab itu kita pernah terangkan. Seorang yang beriman tiap-tiap hari dia akan kalaupun tidak tiap-tiap hari dia mesti ada wasiat kepada keluarganya berkaitan dengan kematian dia. Mesti ada wasiat. Bukan wasiat macam Sulaiman akhlakan harta di Turkmenistan apa tak. Kata ulama wasiat tiga perkara tentang kematian ini. Pertama sekali kena pesan jangan menangis berteriak. Mana kalau abah mati nanti awak jangan mengguling-guling pula menangis sampai tepuk-tepuk dada. Kena diwasiatkan al-mayyitu <tutuk> yu'azzabu <-tutuk> fi qabrihi bima hiha alaih. Nabi pesan dalam hadis Bukhari Muslim mayat akan diazab dalam kubur mengikut volume ratapan keluarganya. Bukan tak boleh menangis, tak mula sabar, tak menangis. Isteri menangis, sedih. Suami menangis, sedih. Ayah menangis, meninggal, mati, sedih. Apatah lagi meninggal mengejut. Malam tadi elok makan durian apa semua. Subuh kejut tak mula meninggal dah. Terkejut kita, sedih. Tetapi jangan meratap. Wah, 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 wah. Oh itu tak dibenarkan. Dan benda ini perlu dipesan. Perlu dipesankan. Kata para ulama berpesanlah kepada keluarga kita Jangan meraung-raung sangat ketika aku mati esok Menangis sedih berpisah itu biasa Itu pertama Kata ulama lagi selalu-selalulah berpesan kepada keluarga kita Nanti kalau kita meninggal Pastikan orang yang semayangkan jenazah kita Biarlah lebih daripada 40 orang Bukannya wajib tidak Tetapi dapat fadilat jadi kena pesan Anak-anak ni kalau tak pesan dia bukan reti sangat Benda macam ni Sebab itu ada satu hadis Nabi pernah sebut Ma min rajulin muslimin Yamutu fayakumu ala janazatihi Arba'una rajulan La yushrikuna billahi shay'a Illa syaffa'ahum Syaffa'ahumullahu fihi Mana-mana orang yang meninggal dunia Lalu jenazahnya disemayangkan oleh 40 orang Maka Allah akan beri syafaat kepada mayat itu Hadis riwayat Imam Muslim 40 orang Jadi jangan kurang daripada 40 orang Makin lagi ramai Lagi bonus lah Tapi kena pesan Sebab itu zaman-zaman dulu Kalau ada orang meninggal Kami yang budak sekolah agama ini Akan datang keluarga si mati Datang mengambil pelajar-pelajar di asrama Bawa nak bagi ramaikan semayang jenazah itu tapi musim-musim Covid ni payahlah sikit nak beramai-ramai sangat. Tapi itulah perlu diwasiatkan. Yang ketiga juga para ulama mengatakan kena selalu pesan pada keluarga kita tentang kematian ini, kita ni nak ke bumi di mana? Bukan kita mewajibkan, tidak. Kurang-kurang clear. Jelas. Nak ke bumi di mana sebenarnya? Beritahu kan. Macam kita di Kuantan ni, ada beberapa kawasan perkuburan ada Stali ada KUB ada ada di Korea-Korea tertentu di Sri Damai ada jadi beritahukan kepada isteri kita walaupun benda ni topik begini tak syok bincang dalam kereta berjalan lalu KUB cerita abang nanti kalau meninggal aku pun sini dah lah kena diberitahu isteri pun sama saya esok kalau meninggal Ha, di Stali misalnya hanya lokasi tak payahlah sebut kubur saya nak spek sekian-sekian kubur -sekian, nenek bukan itu yang kita nak di mana nak diletakkan benda ni tak wajib tapi clear kita clear cuma kalau nak berwasiat supaya dikebumikan di mana itu biarlah tempat yang munasabah janganlah wasiat pada anak-anak pada isteri kita abah kalau meninggal esok awak kubur di Mekah oh Mekah Madinah tu macam mana nak pos sampai ke sana atau pun nak ke bumi di makam diraja, raja susahlah tempat yang munasabah tempat yang munasabah Sebab, ialah ada orang dia walaupun dah duduk di bandar lama duduk di Terajaya duduk di Kuala Lumpur tapi dia sebenarnya keluarga dia ramai di kampung ada yang daripada Pahang daripada Terengganu daripada Perak jadi dia kalau boleh nak ke bumi sekali dengan anak beranak dia ada orang begitu tapi yang terbaiknya wasiatkanlah pada keluarga mana abah meninggal tanam jelah di situ Contoh kita tengah bercuti pergi ke London Jalan ke London Meninggal di London Base water jalannya. ha, Ke bumi ialah di London Kalau mudah urusannya lah Kalau meninggal di Mekah Lagilah ke bumi di Mekah je, Jangan bawa balik pula Meninggal di Beijing Kalau dapat urusan Ke bumi yang kalah di Beijing Mana meninggal Situ kita ke bumi Sebagaimana sunnah Nabi Yang mana baginda sendiri Asal daripada Mekah Tapi bila meninggal di Madinah maka disemadikan jasadnya yang mulia di Madinah Al Munawwarah. Jadi ini sifat orang beriman. Dia sentiasa pesan. Kalau tidak sentiasa pun pernahlah berpesan. Selain daripada pesan pasal harta, hutang itu yang biasa kita tahu. Yang pentingnya saudara-saudari hadirin hadirat sekalian marilah kita cakna tentang kematian kubur ini. Sebab itu kita dah bincang sebelum ini orang yang kena azab kubur ni sembilan golongan orang yang suka mengadu domba buat fitnah suka mengumpat mengumpat macam-macam lagi yang kedua orang yang suka rulul rulul ni orang khianat duit zakat orang khianat duit baitumah orang caro mata membayar zakat membayar baitumah untuk maslahah orang Islam tapi kita salah guna buat benda-benda tak sesuai melabur ke benda ke -benda, benda tak sesuai benda tak sesuai hutang tak nak bayar tak boleh Esok kubur kena sebat dengan malaikat. Yang ketiga, suka menipu. Nipu siang malam. Yang keempat, baca Quran. Pandai, berlagu, taranum. Tapi tak ada langsung usaha nak melaksanakan apa yang dibaca. Karena dalam Quran suruh semayang malam. Payah betul dia semayang malam. Atau benda Quran suruh kata jangan buat begini. Itu yang favorite dia misalnya. Ini yang paling kena sekali. Yang kelima, berzinah. Yang keenam, makan riba, interest. Yang ketujuh, orang yang belum bayar hutang sebelum dia mati. Belum bayar hutang tu, bukanlah makna dia bayar tiap-tiap bulan. Kemudian dia meninggal, dia kena azab. Tak, itu dia dah aturkan dia punya pembayaran, cuma meninggal. Ini orang yang saja tak nak bayar. Saja tak nak bayar. Dia pinjam, memang dia dah niat tak nak bayar. Kena. Yang kelapan, orang yang tidak cakna hal ehwal, bersuci selepas pada buang air kecil. Maknanya lebih kurang saja. Main tang ke apa semua suku-suku hati saja tak boleh. Ada law, ada undang-undang. Dan yang orang yang tak jaga semayang lima waktu. Jadi bagi kita orang yang baik-baik mudah-mudahan sembilan perkara yang jahat-jahat ni jangan kita buat. Maka selamatlah kita daripada azab kubur. Cuma saudara saudara-saudari sekalian, bila cerita tentang kubur, Nabi ziarah kubur ibu dia, Nabi galakkan kita kubur-kubur ini, sepatutnya jadi peringatan pada kita. Inilah cuma sekarang kubur Banyak dah cantik-cantik dah kubur Dengan lampu spotlight macam-macam orang Piknik pula kat kubur sekarang ni Cantik-cantik kubur Kubur ni atas cantik Dalam tak tahu lagi Sebab kubur ni kalau tengok liang lahat tu sendiri Sempit, gelap Sebab itu orang dulu-dulu ada di kalangan Tok-tok wali kita yang bersuluk Buat kubur di kawasan rumah dia, dia buat kubur Dia buat liang Jadi ada hari <coughs> terlampau sibuk sangat dengan dunia ni dia nak buangkan tu dia baring dalam liang lahat dia tu liang lahat itu dia, dia baring dia nak bagi ingat bahawa ini kesudahan aku nanti cubalah buat gali satu liang dekat dengan halaman rumah kita ke tempat kita duduk bila terlampau sibuk sangat dengan dunia ni baring sekali dalam tu baru kita tahu perasaan duduk di liang lahat sempit tak adalah besar pun yang lahat itu. Kalau nak rasa, malam kan tidur, jangan tidur atas katil, tidur bawah katil. Benda perasaannya. Orang yang ada klaustrofobia, itu memang dia rimas betul. Dan itulah suasananya. Dan ingat Nabi berpesan, perasaan takut di dalam kubur nanti, sama seperti perasaan takut masa kita hidup. Sama saja perasaannya. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara fatan al kubur. Satu hari kata sahabat, Nabi bercerita tentang fitnah ataupun ujian-ujian dalam kubur. Faqala Umar, lantas Umar al-Khattab radhiyallahu anhu mencelah. Aturaddu alaina unqulana ya Rasulullah. Adakah kita dalam kubur nanti sebagai mayat kita akan dikembalikan semula akal-akal kita ketika itu. Mana adakah kita jadi berakai balik dalam kubur macam sekarang? Maka apa jawab baginda Nabi? Faqal, na'am, kahai atikumul yawm Maka kata Nabi, ya. Kamu akan dikembalikan sebagaimana keadaan kamu sekarang. Serupa hadis riwayat Imam Ahmad. Manakala sekarang takut gelap dalam kubur, sama takut gelap. Kalau sekarang takut dengan duduk seorang, sama dalam kubur takut duduk seorang. Maka adakah ini tidak memberi peringatan pada kita? Justru itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan disebabkan kubur ini tempat yang sunyi, tempat yang gelap, tidak ada cahaya, tak ada lampu kecuali permukaannya itu adalah lampu TMB, dalam tak ada. Dalam suasana kegelapan, sempit, tidak selesa, kipas tak ada, aircon tak ada, duduk bareng, begitu saja carilah kawan kata nabi cari teman cari orang ataupun sahabat yang boleh menemani kita kita kalau takut ada orang menemani berani sikit tapi kalau seorang itu memang takut betul tapi soalnya bila masuk dalam kubur siapa yang boleh jadi kawan kita Ingatlah tuan-tuan, masuk dalam kubur, tak ada orang nak neman kita. Sayang macam mana pun pada kita, tak ingin dia meneman kita dalam kubur. Isteri kita, tak ada lah. <tid> tak ada. Adakah kita meninggal esok, dia kata tak apalah abang. Abang punya pasal, saya temanlah abang dalam kubur. Tak. Isteri meninggal, ada suami nak meneman? Tak ada. Tak ada. Sebab itu, Nabi mengajarkan, teman ini ataupun kawan dalam kubur ini nak cari manusia memang tak dapat tetapi yang menjadi teman kepada kita adalah amalan kita amalan itulah menjadi sahabat paling besar sekali sebab itu nabi sebut yatba'ul mayyita salasatun fayarji usnani wa yabqa ma'ahu wahidun sesuatu yang mengikut mayat itu ada tiga. Dua balik satu tinggal. Bila mati kita nanti tiga perkara mesti akan iring kita. Ya taba'uhu ahlihu wa maluhu wa 'amaluhu. Tiga perkara yang mengikut kita pertama sekali keluarga kita. Pastilah keluarga. Hantar daripada rumah sampai ke kubur, daripada hospital sampai ke kubur. Yang kedua wa maluhu, harta kita. Ya, yeah, harta kita ikut. Harta yang macam mana? Kereta kita ikut tapi bukan kita yang membawanya siapa yang membawanya anak kita lah anak kita dengan isteri kita naiklah kereta kereta naik van sikit naik van Artinya harta ikut yang ketiga akan ikut adalah amalan kita tapi nabi kata fayar ji wa maluhu tetapi keluarga dan juga harta nanti balik dia tak akan duduk sekali dengan mu dekat kubur itu waya beka amaluhu yang akan tetap tinggal setia bersama kamu adalah amalan kamu. Itu pun kalau ada. Kalau tak ada, tak ada. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Baik itu sekali lagi ingat, isteri kita, suami kita, anak kita, sayang macam mana pun takkan ikut masuk kubur. Walaupun isteri kita, suami kita itu masa hidup dulu berjanji sehidup semati burung mempati terbang seribu hingga seekor di tengah laman tak mati nak mati temu kuku tak berkubur di tapak tangan sampai begitu tapi ni lagu sajalah nak sehidup semati tak ada lah memang patut orang panggil sehidup semati sehidup semati sah dia tak nak bersama sebab itu susah harta tinggal mana ada harta bawa ke dalam kubur Kereta kita geran-geran tanah Orang tak campak dalam lahat tu Tak akan dibawa Jangankan kereta Jangankan handphone Payung orang tertinggal Orang bawa balik Tika Tika yang buat setalkin kita itu Itu bawa orang bawa balik Anak dengan isteri kita Kita dah duduk angkobo Dia balik Sampai terpilak, Anak tinggal Mak, Payung tinggal You turn Ambil balik payung Itu baru payung erti nak menunjukkan tak ada yang mengikut tapi yang mengikut kita adalah amalan salih kita Lepas itu Nabi beri panduan innal mayyita la yasma'u khafqa ni'alihim hina yualluna anhu mudbirina mayat bila dalam kubur dia masih boleh mendengar tapak kasut bunyi tapak kasut orang yang meninggalkannya gelebuk gelebak gelebuk gelebak dia dengar masa dalam kubur. Fa idza kana mu'minan kanatis salatu inda ra'sihi waz zakatu an yaminihi wa kana siyamu an yasarihi wa kana al fa'alul khairat was sadaqatu was sillatu wal ma'ruf wal ihsanu ila an nas inda rijlaihi maka kata nabi bila orang meninggalkan saja kubur kita orang Melayu sebut tujuh tapak lantaklah janji orang tu tinggalkan kita ketika itu kalau orang tu beriman maka akan datang empat sahabat penemannya dalam kubur. Maka kata Nabi, "Qanatis salatu inda ra'sih." Datang semayang kita akan duduk paking dekat kepala kita. Yang kedua zakat akan datang dari arah rusuk kanan kita. Yang ketiga puasa datang dari rusuk kiri kita. Dan yang keempat aneka amalan-amalan sunat Contohnya suka bersedekah Suka menjaga hubungan sedara mara Selalu ajak orang buat baik Atau apa saja akhlak yang mulia Dia akan duduk pada kedua-dua kaki kita Apa tujuan empat sahabat ni Duduk pada jasad kita yang dah terbujur kaku ketika itu Nabi menyambung Fayuqta min inda raksihi salatu maqibali madkhalu Maka kata Nabi malaikat akan datang dari arah kepala kita. Datang dari arah kepala kita. Apa tujuan malaikat datang? Nak interview. Bukan interview masuk kerja. Tak. Interview nak mengerjakan kita. Kalau kita tak boleh jawab. Dia pun datang. Tujuannya nak menanya soalan lah. Ma Rabbuka. Ini soalan kubur. Bocor lama dah. Entahlah siapa membocorkannya. Ma Rabbuka tu. Dia datang. Dia nak bertugas menanya soalan fayuta min inda ra'si malaikat akan datang dari arah kepala fatakulus solatu, tapi dekat kepala mayat ini sudah tercokoh di situ semayang tadi kita dah cerita hadisnya nabi sebut semayang akan paking dekat kepala jadi bila sampai kot kepala semayang sudah buat roadblock. dia tarik warning tape ni lah macam SOP masjid jugalah tarik dilarang masuk malaikat tanya kenapa tak boleh masuk maqibali madkhalu Semayang tu jawab pada malaikat. Minta maaf Encik Malaikat. Ini mayat semayang punya orang. Dia suka semayang. Banyak semayang. Lima waktu semayang sunat, semayang duha. Macam-macam. Tengok ni semua semayang semua. Jadi makibali madkhalu. Sini jalan tak dah. Sudah penuh. Tak boleh masuk lagi. Malaikat pun tanya habis. Saya nak masuk macam mana? Encik cari jalan lain lah. Fayu'ta min inda yamini. Maka kata Nabi, malaikat tu pusing ikut rusuk kanan. Masuk ikut belah kanan kita. Di sebelah rusuk kanan kita, ada zakat. Fataquluz zakat tu. Zakat pulak buat rock Kata minta maaf, ah, maka bali Jalan masuk tarak. Ini orang suka zakat. Zakat fitrah tak payah cerita lah. Bagi RM10, kek dia manjang. Zakat perniagaan Zakat, ha, banyaklah zakat Kalau tuan-tuan sedang menonton secara langsung Dalam tajaan kita ini ha, Boleh tengok macam-macam pesen zakat Bawah ada, kiri, kanan ada Macam-macam zakat Ini orang suka zakat Jadi zakat tu tak bagi masuk lah Mereka tanya, habis saya nak masuk ke mana? Cik cari jalan lain lah Dia kena pula ikut rosok kiri Di rosok kiri kita ada puasa Ini orang kuat puasa Puasa Ramadan tak payah cerita lah Puasa sunat, puasa enam Puasa Isnin kami Puasa Ayam Ilbir, Hari Putih Bulan mengambang, macam-macam puasa dia buat Ini orang rajin puasa Dia bikin rock block Maaf Ma cik sini tak ada jalan Ini orang kuat puasa Habis apa macam sekarang? Cari jalan lain lah Datang malaikat ikut belah kaki sampai belah kaki rok blok lagi lah ramainya sebab amalan sunat parking di situ kita punya sedekah kita kita punya membantu orang memudahkan urusan orang tak samseng dengan orang buat baik dengan orang semua berkumpul amin kata maki bali madkhulu tak mancik sini lagi ramai tak boleh masuk akhirnya malaikat tu pusing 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 tak ada tempat mau tanya akhirnya NFA no further action tak ada soalan exempted dikecualikan daripada peperiksaan Contoh kita lah Dikecualikan Ini hadis riwayat Imam Ahmad Maka saudara sekalian Inilah yang kita nak cari Empat sahabat utama kita Nombor satu semayang Yang kedua jangan lupa bayar zakat Yang ketiga posa kena rajin yang keempat aneka ragam amalan kebajikan yang sunat-sunat. Ini kawan kita betul-betul yang sahabat sejati. Teman dalam kubur. Bukan sehari dua. Sampailah tiupan sangka kala sudah teman kita. Adalah member berborak. Sembang. Tak tolong apa yang patut. Bercerita. Maka hadirin-hadirat. Ayuh, janganlah alpa. Carilah bekalan-bekalan. Terutama dalam kita nak menuju ke negeri yang kekal abadi. Iaitu akhirat. Negeri kita bukan pahang. Negara kita bukan Malaysia, Indonesia, Brunei. Tapi negeri dan negara kita adalah akhirat. Kita di sini singgah saja. Singgah saja. Lepas itu Nabi pesan kepada Abu Zar. Eh hey Abu Zar. Jadidis Safina. Fa innal bahral amikun. Wa khuzizada kamilan. Fa innal safari ba'idun. Wahai Abu Zar. Baiki kapal kamu. Sebab lautan yang nak ditempuh. Begitu dalam sekali kata Nabi wa khuzi zada kamilan cari bekal sebanyak mungkin fa inna safari baidun sebab perjalanan kita panjang cari bekal cari kawan untuk dibawa ke alam kubur dalam kitab Ihya Ulumuddin Al Imam Al-Ghazali muka surat 1193 ada membawakan satu analogi yang begitu indah sekali dia membawakan analogi hidup kita ni macam naik kapal besar naik krus naik bahtera jalan katalah destinasinya uh, Krabi misalnya tapi dia transit lah daripada Penang dia transit pergi ke Singapura misalnya jadi bila sampai di satu pulau transit sebelum destinasi seterusnya ke Krabi itu kapten kapal benarkan anak kapal penumpang semua turun kata kapten kapal ah sampai sini ini bukan destinasi destinasi kita ada satu lagi ini singgah saja ambil makanan ambil bekalan Ambil sebanyak mungkin sebab perjalanan masih jauh. Nanti kalau saya tarik horn, pon, sila naik kapal segera. Siapa lambat saya tinggal. Faham semua? Faham belaka. Sampai pulau semua penumpang turun. Kata Ma'al Al-Ghazali, ada orang yang fikir jauh. Sampai di pulau transit itu, dia tu ambil bekalan. Kotik nyur muda, beli air air mineral banyak-banyak buah-buahan apa semua jajan-jajan bawa makanan bawa naik ke kapal ada pula yang turun ke pulau itu suka sangat akhirnya berkelahlah dia bersantai santai mandi laut macam itik oh oh oh, oh. suka sangat bergambar berselfie ini. itu ini jejakkan itu kejak berenang kejak buat barbecue suka sangat nak mengambil bekalan belum lagi ni dia galik lagi galik lagi sedang mereka galit Tiba-tiba horn berbunyi Pong Kelang kabut Alamak kapal sudah panggil Bila masing-masing keluar daripada pantai Bekalan seorang habuk pun tak ada Akhirnya dia naik kapal menuju ke destinasi yang seterusnya Dalam keadaan tidak ada bekalan Adakah kita tergolong dalam golongan itu? Nak mazubillah Jom cari banyak bekalan Sebab makin jauh perjalanan Makin besar bekalan yang kita perlukan macam kalau kami daripada Kuantan Nak ke Putrajaya misalnya Kuantan pergi ke Putrajaya Tol saja dua tol dua 212 ni pergi balik lah Tol tak campur dengan yang menyinggah makan di karak apa semua Baru nak ke Putrajaya pergi balik Tol saja kena dua tol be. Kalau pergi ke Putrajaya Bawa RM5 Sampai ke mana ni boleh RM5 kalau keluar tu gambang Ingat maran minta lepas. Tak lepas. Itu baru mar ini pula perjalanan yang lebih jauh lagi perjalanan akhirat. Takkan gembel tak bawa bekal. Jom cari bekalan. Lepas tu tuan kita kata pergi kubur tengok fikir aku esok ada bekal tak duduk dalam ini. Sebab itu selalu sekali sekali yang paling kita perlukan pencing kubur. Pencing kubur. Iza mata benu Adam In qata'a amaluhu illa min salasah Sadaqatun jariah Aw ilmun yantafa'u bihi Aw waladun salihun yadu'ulah Hadis Muslim Mati saja kita esok Kata Nabi Putus segala amal amalan kita Kecuali tiga perkara Pencing kubur Pertama sedekah Yang bermanfaat Jariah ni makna yang berjalan Jar tu berlari Maknanya ada sedekah tak berjalan pun. Ni mungkin masjid yang jenis suka ngumpul, tak suka belanja, susah lah. Macam tu orang sedekah ke masjid awak, suruh gunakan ke manfaat kepada jemaah.